Selamat datang ke channel Sigo Jipat. Hari ini saya akan berkongsi satu tips yang sangat berharga dan boleh membantu para calon SPM. Jadi untuk mengetahui, mari saksikan video ini sampai selesai. Namun sebelum itu, jangan lupa like, subscribe, dan share kepada semua rekan-rekan dan ahli keluarga jika memerlukan tips ini. Baiklah, salam sejahtera. Bertemu lagi di dalam video kali ini, dan untuk video kali ini saya akan berkongsi tips menjawab Geografi Kertas 2 SPM. Dan perkongsian saya pada video kali ini adalah berkaitan dengan satu tips, yaitu kuasai fakta mudah. Menguasai fakta mudah yang sesuai digunakan untuk menjawab soalan bagian struktur dan esai kertas 2 Geografi SPM. Untuk membincangkan tips ini, berikut adalah contoh soalan yang diberikan pada tahun 2015 bagian B, soalan nomor 5. Yaitu jelaskan kesan terhadap alam sekitar sekiranya kawasan dalam segi 4 grid berikut dibangunkan untuk kegiatan agropelancongan, dan diberikan peruntukan markah sebanyak 3 markah. Oke, nah untuk tips yang pertama adalah soalan yang berkaitan dengan kesan alam sekitar. Dan dalam perkongsian ini adalah mengongsikan beberapa fakta mudah yang mudah diingat, dan perlu diingat oleh para calon bahwa fakta ini harus diberikan huraian dan contoh sesuai dengan konteks soalan ataupun tajuk soalan yang diminta di dalam soalan pemeriksaan. Baiklah, soalan kesan alam sekitar adalah fakta yang mudah diingati adalah jangan lupa untuk memberikan kata kerja, yaitu menyebabkan. Yang pertama, kepupusan flora. Yang kedua adalah kepupusan fauna. Yang ketiga, kemusnahan habitat flora. Yang keempat, kemusnahan habitat fauna mengakibatkan hakisan tanah dan mengakibatkan tanah runtuh. Jadi ini adalah fakta mudah yang boleh diberikan, fakta-fakta yang boleh diberikan untuk soalan yang berkaitan dengan kesan kepada alam sekitar. Dan sekali lagi saya tegaskan bahwa ini adalah fakta, dan huraian dan contoh harus disesuaikan dengan soalan ataupun tajuk soalan yang diberikan. Dan ini adalah fakta-fakta mudah yang senang diingat dan boleh diberikan semasa menjawab soalan. Baiklah, jika soalan yang berkaitan dengan kesan terhadap manusia, apapun persoalan ataupun apapun tajuk, apabila dia bersoal tentang kesan terhadap manusia, calon bolehlah memberikan fakta dengan memberikan kata kerja di hadapannya, yaitu menyebabkan kerusakan harta benda, mengorbankan nyawa, yaitu boleh mengakibatkan kematian, boleh mengakibatkan menyebabkan penyakit berjangkit. Jadi boleh diberikan nama namakan wabak yang berkaitan. Kemudian kemusnahan kemudahan asas, tanaman musnah ataupun rosak, aktiviti harian terganggu, dan pengangkutan terkendala. Jadi soalan-soalan yang berkaitan dengan kesan terhadap manusia, para calon bolehlah memberikan fakta-fakta mudah ini untuk diberikan, jadikan sebagai jawaban. Tetapi ingat sekali lagi, huraian dan contoh haruslah mengikut konteks soalan yang diberikan. Dan ini adalah contoh soalan pada tahun 2015, soalan nomor 10C, yaitu terangkan kesan kejadian banjir terhadap manusia dan alam sekitar. Baiklah, seterusnya soalan langkah mengurangkan kesan alam sekitar.
letakkan kata kerja, yaitu yang pertama menguatkuasakan undang-undang, sama ada undang-undang berkaitan dengan hutan ataupun air. Kemudian melaksanakan kampanye kesadaran alam sekitar, mengadakan pendidikan alam sekitar, menanam pokok-pokok ataupun menghijaukan kawasan, menggalakkan program Kitar Semula atau 3R, dan menjalankan R&D, Research and Development. Dan sekali lagi, untuk soalan yang berkaitan dengan langkah mengurangkan kesan alam sekitar, ini adalah beberapa cadangan fakta mudah yang mudah diingati. Apa juga soalan yang berkaitan dengan langkah mengurangkan kesan alam sekitar? Cuma diingatkan sekali lagi, uraian dan contoh haruslah disesuaikan dengan konteks soalan yang diberikan. Ini adalah contoh soalan SPM 2015, soalan nomor 10D. Bagaimanakah langkah yang perlu diambil untuk mengurangkan kejadian banjir? 6 markah. Kemudian kita beralih kepada soalan wajar atau tidak wajar. Dan jika Anda calon memilih wajar, maka apa yang perlu adalah itu akan menyumbang kepada pendapatan negara, menyediakan banyak peluang pekerjaan, meningkatkan taraf hidup penduduk, membekalkan sumber bahan mentah, memajukan jaringan jalan raya, mempelbagaikan kegiatan ekonomi. Bagaimana pula kalau soalan memilih tidak wajar? Apa yang terjadi? Ataupun apa yang perlu diberikan adalah dia akan menyebabkan kemusnahan flora, menyebabkan kepupusan fauna, memusnahkan habitat flora, memusnahkan habitat fauna, memusnahkan kawasan tadahan, menyebabkan hakisan tanah, dan meningkatkan suhu setempat. Dan sekali lagi, saya ingin tegaskan di sini bahwa untuk huraian dan contoh haruslah disesuaikan dengan konteks soalan yang diberikan. Dan ini adalah contoh soalan SPM 2015, soalan nomor 9D. Wajarkah kerajaan menghentikan kegiatan agropelancongan di kawasan tanah tinggi di Malaysia? Berikan alasan Anda. Seterusnya adalah soalan kepentingan hutan. Dia menjadi habitat kepada fauna, menjadi habitat kepada flora, menyederhanakan suhu, membekalkan sumber protein, membekalkan sumber perubatan atau herba, membekalkan oksigen, dan menyerap gas karbon dioksida. Baiklah, seterusnya soalan berkaitan dengan kepentingan sesuatu kegiatan ekonomi. Fakta mudah yang pertama adalah menyumbang pendapatan negara, menyediakan banyak peluang pekerjaan, mempelbagai kegiatan ekonomi, membolehkan pemindahan teknologi, menggalakkan kemasukan pelaburan asing, meningkatkan taraf hidup penduduk, dan membekalkan bahan mentah. Dan sekali lagi saya tegaskan, ini adalah fakta dan perlu diberikan huraian dan contoh sesuai dengan konteks soalan yang diberikan.